Okay. Okay. Ada skin ni tapi tak ada rock attack. Okay, rock beach on. Boleh. Si pun 33. 9 candy. 1 TM. 3 je Perry.
10,000 sekarang. 7. 8. 8. 8. 7. 8. 8. Eh, gulang semua. Gulang everybody. 8 ni. There you two go. But Baro. Dapat lah. Baling, baling bola apa salah? Yeah.
aku dah terangkap. Tengah tangkap. Come on. Ada 6 lagi. Woi, mana ada masa tu? Dia tahu lah. Haa, raw cepat. Haa, tak nak raw pula. Satu dah keluar. Tak reda. Come on, raw. I think with the raw, then aku bagi. Excellent. Tak roll je pun. Tak roll pun. Last ball. Come on. Oh, kembali. Tapi tak apa lah, Lugia tak apa. Dia lambat lagi. Hari juga. Aku. Sedih. Yeah. Oh, I am gonna set the room name, room password. Sudah set. Ah, dah. Tapi tekan 3. Dah, aku tekan 3 ni. Tekan go. Okay. Bapa besar, Charmin. Tak boleh. Oh, okay. Then tekan metal je. Cuba tekan metal je. Ha? Eh, kata. Tekan metal je terus. Okay. Ha. Sebab dia dah masuk kan? Sekejap. Dia dah masuk tak? Betul. Thank you.
Siapa kena tangkap? Ayah belum Lepang 12 dari candy 3 dari candy 1 charge TM 9 get raspberry Alah 7 je 7 je bola Excellent lagi, wah ya. Okay,